بسم الله استغفر الله العظيم الذي لا اله الا انت خلقنا وعلى برك وعلى على اهلك وعليك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابو لك بنعمتك علي وابو بذنبي. واغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت لله تعالى. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبيسر ولا تعسر بتمم الخير رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم ولا منجا من الله الا اليه اما بعد ايها المسلمون اتقوا الله اوصيكم واياي بتقوى الله فقد فاز المتقون الحمد لله صباح النور الحمد لله pagi yang penuh di waktu duha ini. Mudah-mudahan kita semua Allah golongkan, Allah dorongkan kita untuk menjadi hamba-hamba yang benar-benar bersyukur. Amin. Amin. Pagi fitness kolbu. Moga-moga anda semua dalam keadaan yang Allah rahmati, sihat sejahtera, ceria-ceria bersama dengan ahli keluarga, bersama dengan amal ketaatan yang ada insyaAllah. Alhamdulillah. Bantu sebarkan dulu. Sound check, suara, visual, audio okey. Kopiah ni beli kat mana? Ni ada jemaah hadiahkan. Alhamdulillah. Terima kasih pada yang bagi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ni Muhammad. Bantu sebarkan dulu sahabat-sahabat kita lain attack kawan-kawan kita, sahabat kita. Para penuntut Akademi Atul Furqan. Muslimin Muslimat, hadirin dan hadirat. InsyaAllah. Kita masuk sama-sama pada pagi ini dalam siri Fitness Kolbu. InsyaAllah kita niat, perbetulkan niat kita. Ya Allah kuniakanlah makrifatmu basirahmu. Pimpinlah daku dengan cahayamu. Kuniakan makrifatmu basirahmu kepada semua penuntut dan penonton. Yang menuntut pada pagi ini. Pimpinlah semuanya yang menonton pada pagi ini dengan cahayamu, ya Allah. Alhamdulillah. Subhanallah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. La hawla wa la quwata illa billahi la aliynazim. Warina zaizul. semua okey? Alhamdulillah. Okey semua, ya? InsyaAllah. Kepada semuanya yang sedang menonton. Malam ni suami nak bawa ke tempat boleh ke? <coughs> Amboi tanya live tu. Insya-Allah. Tafadhal, tafadhal. Ha, siapa yang nak nak hadir tu boleh mai mai mai. Siapa yang nak bersemuka, bertalaki berdepan silakan. Ha, tapi bagi tahu dulu. Nanti kan tempat penuh pula. Masya-Allah penuh macam ramai nak datang je. <laughs> ha, boleh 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 insya-Allah. Baik mari kita perbetulkan niat kita insyaAllah perbetulkan niat. Kita lakukan semuanya ini kerana Allah SWT untuk Allah. Semoga Allah rahmati kita semua. Bagaimana cuaca di tepanda semua okey di sini elok terang menerang. Eh? InsyaAllah. Alhamdulillah. Di sini elok cuaca. Langit pun cerah, tenang. Subhanallah. Alhamdulillah. Saya pun santai saja Ini lagi sandar menyandar kat sini kat tiang ni. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi. Never walk alone. <laughs> Inilah satu-satu JC yang ada. Ha ni pun abang bagi bukan beli. Ha. <laughs> Never walk alone eh. Mestilah Allah with us. Billah with Allah. Never alone. Never lonely. We are never lonely, never alone. Siapa yang rasa alone, lonely, maka dia tidak dengan Allah. Orang yang dengan Allah mesti tidak akan pernah rasa lonely. Kalau ada rasa lonely, rasa kesunyian sebatu dalam suluk tuan-tuan, dalam kaedah kita nak ke sang salik ni, murid ni, guru dia akan bagi training untuk duduk. Duduk bersendirian Duduk bersendirian Dia nak rasa tak keseorangan ha, ya? Kalau dia duduk bersendirian Dia tidak merasa Berseorangan ha, Itulah dia Sebab kita tidak akan pernah berseorangan ha, Wahua ma'akum ma aina ma'kuntum Sesungguhnya aku berada Kami kekuasaan Allah Ta'ala itu Sentiasa berada dekat dengan kita wa huwa ma'akum aina ma kuntum ke mana saja kamu pergi ha? kalau kita rasa kesunyian sebatang kara berpisah pula tu biasanya separate ni berpisah ni kalau tidak betul dengan kerana Allah dia akan rasa sakit dia akan rasa lonely sebab rupanya hidup dia sentiasa bersama dengan makhluk sedangkan pasangan bukan bermaksud kita ada orang jaga ke Sebenarnya kita hanya menjaga surah Allah. Ihfazillah. Nabi kata jaga Allah. Yahfazkah. Tapi kita hari ini jaga manusia. Sebab apa takut hilang. Sepatutnya kita kena jaga tanggungjawab dengan Allah. Menjaga manusia tu adalah ditukar dengan tanggungjawab. Manusia yang tidak menjalankan tanggungjawab, maka dia tidak menjaga sebenarnya. Contoh nak menjaga anak. Jaga anak bukannya berkepit 24 jam. Jaga anak dengan kita mengajar dia halal dan haram. Kan? Jaga suami, tak ada istilah jaga suami. Taat dengan suami. Jaga isteri, tak ada istilah jaga isteri juga. Istilahnya didik isteri. Didik isteri, bimbing isteri. Tegur isteri tu jaga. Jaga ni adalah kita pakai dekat Allah sembada patoknya. Kan? Ifazillah yahfazka. Nabi dah bagi tahu dah. Ifazillah yahfazka. Amal hari ini cuma kita salah jaga. Kita kita menjaga benda yang tiada. Kita menjaga benda yang tak pasti. Allahumma salli ala Muhammad wa Ya Hannah Hannah. You are in quarantine. Masya Allah. Semoga Allah sembuhkan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. saya tak tengok bola walaupun saya main bola Allahumma salli ala Muhammad wa ala Baik, sidanya mau yang mulakan Allah SWT Pagi ini kita nak satu tajuk apa? Banyak tajuk nak sentuh pagi ni. Cuma dalam satu tajuk yang besarnya adalah kesan campur aduk hati dan perasaan. Puan Ruziah Marup Yang bagi star Alhamdulillah Moga Allah terima Star-star ni Bukan saya minta saya ulang eh Yang mana baru Star ni Facebook bagi Kita tak request pun Mungkin ada yang request Saya tak Jadi anda yang bagi star tu niat Sekar infak Alhamdulillah lah Apa pun anda lakukan Niat Infak Untuk majlis ilmu Niat infak untuk kelangsungan dakwah Harta anda Allah terima insyaAllah Baik kesan campur aduk. Hati dan perasaan. Pertama kita kena tahu dulu hati dan perasaan tu benda sama atau berbeza. Zulkaha, Tuan Zulkaha. Manchester United, ha, fan dia. Okay, bagus, bagus. Ha, bagus. Saya tak fan mana-mana. Saya pakai baju je. Ha. Ha, ini pun contoh. Eh. Pakai baju tak mana saya sokong kan. Ha, macam tu lah. Kita pakai pakaian Islam tapi belum tentu kita menyokong Islam. Pakai branding Islam je tapi kita tak menyokong Islam pun. Kan? Ah contoh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi. Senang tengok ustaz kayu ubat. Ai hey, kayu ubat apa tu? Pohon kayah. Ha. ubat hati kan. Ah huh? uh, bagus bagus bagus. Khair duduk bersama tidak semestinya bersama ha? Ha, ha. duduk bersama lalai sekali saling hina menghina ya tuan Zulkahar dari singapura terima kasih ramai yang dari singapura ni kan alhamdulillah Allahumma salli ala muhammad wa campur aduk tuan-tuan pertama kita kena faham hati dan perasaan kita kena kena pasti hati dan perasaan Kedua, kita kena tahu apa makna campur aduk. Yang ketiga, kita tahu apa kesan dia. Baik, pertama, saya nak cerita tentang apabila bercampur aduk. Okay. Apabila kita tak tahu, kita tak boleh kena pasti hati dan perasaan, kebarangkalian campur aduk tu memang akan berlaku. Selama hari ni, kita, kita susah nak bezakan hati dan perasaan. Kita ingat sama. Sebenarnya tidak. Okey, bila macam tu, bermaksud bercampur-aduk. Apabila kita tidak boleh bezakan, bermakna kita akan campurkan. Tulis. Ha. Apabila ha. Ya, Puan Khadijah, obat hati. Bagus. Obat yang lebih tinggi tu, vaksin. Ha, vaksin. Antibiotik. Sebab tu kelas ni, Puan Khadijah dan semua dia bukan kelas vitamin. ni kelas untuk rawat, ha, ni kelas rawat. Cuma bahasa saya santai lah. Cuma kalau nak official waktu malam kelasnya official, yang ada tag tu, yang saya tulis lah ha, tu official lah. Yang kalau macam ni kita kita murojaah balik, saya ambil isu dalam konteks yang lebih santai, sembang kita. Tapi kita nak selesaikan isu-isu yang menjadi persoalan kita. Khair. Baik. Bila kita tidak mampu bezakan. Maka kita akan campurkan. Baik. Bila campurkan, ayat ni jangan campurkan. Bila kita campurkan, maka dia akan datang satu dipanggil sakit. Campur. Bercampur aduk. Penyakit dalam badan ni bercampur aduk. Kita tak boleh bezakan mana yang bakteria baik, mana bakteria sihat, mana bakteria sakit dan jahat. Ha? ha. Jadi, bila macam tu, jika kita akan campur. Bila kita campur, ya Rukiah Hati Puan Fatimah Zahra. Benar. Saya saya sarankan juga kalau, kalau kelas yang lagi yang official. Dan masa niatkan, suruh niat Rukiah. Di, ha? Jangan ingat Rukiah tu dengan kita baca ayat-ayat saja. Sebenarnya Rukiah itu adalah dengan kita mengambil kefahaman. Sebab gangguan-gangguan hati ni, jin setan semua ni, dia membuatkan kita ragu. Membuatkan kita ragu. Bila ragu, dia akan jadi keliru. Bila keliru, kita akan jadi rosak. Dia sistem dah jam. Sistem jam. Hang. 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 Dia keliru. Dia punya ni keliru. Bila keliru, dia akan hang. Stop. Okey. Bila campur, aduk, apa jadi? Dia akan jadi sakit. Nampak. Bila sakit, jadi apa? Menyusahkan. Ingat. Kita susah hari ni. Susah hari ni. Ke barang kalian kerana susah hati kita. Hati-hati. Kita rasa susah sebab hati kita. Dah campur aduk. Ha. The struggle, struggle Israel. Apa orang guna perkataan tu kan? Saya tak nak tukar the struggle Israel lah. Saya nak kata the... Apa kata? Apa janji Allah itu real? Ha. Apa janji Allah? Tawaran Allah itu real. Haa struggle ni palsu sebenarnya puan kita ubah jom kita ubah ha ni satu pandangan apa saja pasal dunia semua palsu susah palsu senang pun palsu yang real itu adalah perjalanan menuju Allah ha, itu real ha jadi struggle kita tu susah kan susah tak lama susah pasangannya senang Senang pasangan ni susah. Senang pun tak lama. Okey. Baik. Jadi sekarang ni. Bila kata. Janji Allah adalah benar. Ya. Cik Mahaya. Macam mana tulis dalam English. The real. Ha. Ada bunga teman saya pagi ni. Cantik buang. Masya Allah. Subhanallah. Janji Allah Israel. Hmm. Baik. Jin mengganggu hati bukan bukan fikiran, Ustaz. Jin mengganggu perasaan. Perasaan kalau tidak ditundukkan, dia akan ganggu fikiran. Ha, hati terkesan dengan perasaan maka jadilah dia lemah. Okey. Jadi maknanya sekarang ni campur aduk lalu jadi keliru, jadi ragu, lalu jadi susah. Tuan-tuan, sedenyumah yang mulia ta Allah Taala, susah luaran tidak jadi isu sebab dia palsu. Yang jadi isu susah luaran menyebabkan Dalaman jadi susah. Dia dah masuk ke dalam. Susah dunia masuk ke dalam. Ha, sekarang ni. Bila susah. Tak masuk ke dalam. Dia okey. Tapi sekarang ni dia campur-aduk. Bila dia dah. Bercampur-aduk hati dan perasaan. Menyebabkan. Susah. Senang dunia. Masuk ke dalam. Uh, sakit hati menyakitkan orang. Kesakitan luaran menyakitkan dalaman. Bila dalam sakit, dia sakitkan orang. Dia kalau luar sakit, dalam tak sakit, dia akan menenangkan. Dia relax. Luar sakit, ini nama kalau contoh nak mati tu tuan. Bila nak mati, luar kita dah sakit, dah lemah. Tapi bila hati kita kuat, Allahu Akbar, Allah bimbing hati kita ini dengan iman. Lalu, dia akan menenangkan. Tapi kalau luar sakit, lalu dia terkesan di dalam hatinya yang sakit, dia akan menyakitkan. Tuan-tuan, hati yang sakit ini, dia akan menyakitkan orang. Maknanya, menyakitkan ini dengan keadaan perangai, percakapan, riak muka, sebab itu orang beriman je yang boleh duduk dengan orang yang sakit sebab dia tidak terkesan kesakitan orang itu tidak terkesan pada diri dia lalu dia boleh merawat orang yang sakit. Tapi kalau orang yang lemah yang lemah tuan-tuan dia tidak kuatkan iman dia maka kesakitan itu akan menyakitkan dia juga. Anda faham ya? Eh? Sebab itu mana-mana contoh kita berhadapan dengan keadaan yang susah, keadaan yang sakit, maka kita kena kenal pasti kita ni di bahagian yang mana. Kalau misal kata keadaan itu sakit, pasangan itu sakit, menyakitkan lah. Lalu kita terkesan di dalam hati ini, jadi menunjukkan kita sudah berada dalam keadaan campur aduk. Ah ha, tu masuk dia ya. Faham ya? Bermakna kita dah campur aduk dah sebenarnya. Kita dah bercampur aduk. Ya. Sebab tu dalam doa itu. Ya mukallibal sabit kolbi ala din wa ala ta'atik. Kita baca doa. Dia mesti bermula dengan yakin. Kemudian tawakal. Kemudian doa. Kemudian usaha. Lepas kita doa. Apa usaha kita? Dan kita doa. Kita yakin tidak? Kita baca tu. Sebab itu hati tidak akan berbolak-balik selagi mana kita duduk dalam agama dan ketaatan. Ah tu dia. Sebenarnya doa tu nak bagi jawapan sebenarnya. Bukan sekadar doa kosong. Doa ni tuan-tuan adalah sebagai satu tindakan. Kita doa. Sebab tu doa bukan percakapan saja ya. Setiap kata-kata doa salah. Saya ulang lagi sekali. Yang mana baru tengok kan dalam ni, perlu diingat. Setiap kata-kata bukan doa sebab doa itu bukan kata-kata sahaja. Doa itu adalah dengan iktikad, dengan bacaan, dengan perbuatan. Dia serentak. Dia tidak boleh doa, cakap saja. Kemudian niat tak ada, tak yakin, ragu. Kemudian perbuatan tak buat. Doa aja yang mukalibal kulub, sabbi kolbi ala ala taati. Tapi agama suruh tak buat. Suruh taat dia jadi penat Dia malas Tak jadi apa ha, Tak jadi apa pun ha? Jadi Doa itu kombinasi semua benda Tapi dalam doa ada kata-kata Dalam doa ada kata-kata Tapi dalam kata-kata tak ada doa Belum tentu Haa tak jadi kesalahan tak jadi kesalahan meninggalkan sebab tu kita ni merawat sebenarnya orang yang sihat dia menyihatkanlah orang yang sakit dia menyakitkan jadi kalau anda sihat puan rosmini aiza dan yang lain maka kita akan menyihatkanlah orang sekeliling kita kita meninggalkan kalau dia mengajak kepada kesakitan kita tinggalkanlah Ha, kita nak kita pun nak rawat diri kita kan jadi kita jauhkanlah daripada golongan-golongan yang menyakitkan tapi kalau macam contoh macam kita dah jadi dakwah da dakwah apa ni dai-dai kita da'i ila Allah takkan kita nak tinggalkan contoh macam sekarang saya tinggalkan tak boleh nanti Allah marah Allah suruh dakwah ah ha, bagi tahulah semua tu Allah suruh sampaikan nabi suruh sampaikan wataktumul haqq wa antum ta'lamun ta jangan sembunyikan kebenaran Allah Allah cela orang yang menyembunyikan kebenaran. Bagai contoh dalam pagi ini. Kebenarannya adalah jangan campur adukkan hati dan perasaan. Bila campur aduk tuan-tuan, kita akan terkesan dengan keadaan. Tu jadi campur aduk tu. Cepat jadi lemah. Lemah, gelisah. Faham? Kita jadi lemah tuan-tuan. Ha? Allah masya Allah lah Muhammad wa ala ala. Jadi lemah itu, eh? Okay. Sebab tu sekarang ni Perkara pertama kena buat Jangan campur aduk dulu ha, tu. Tadi saya cerita Bila bercampur aduk Adakah meniakan diri pada turut itu satu usaha Ustaz? Diam itu adalah untuk merawat diri kita uh, Diam itu adalah untuk merawat diri kita Dia tidak akan Membetulkan keadaan Dia diri kita Lepas tu diam itu bukan diam-diam Diam itu bagi masa untuk Kiorkan diri Itu diam Itu usaha lah Usaha untuk merawat lah Diam-diam pergi -diam dia. cari ilmu Dengar lah pengajian Diam Kamu ni banyak diam dah sekarang ni Kenapa? Yalah, bang saya nak betulkan diri saya bang katanya Saya banyak salah kan Saya bercakap kan Banyak pula menyala-nyala Saya pun banyak salah Orang yang banyak salah Dia akan menyala-nyala Nak tahu orang tu banyak salah Dia banyak-nyala Orang yang sakit dia akan menyakitkan. Orang yang sihat dia akan menyihatkan. Itu hukum dunia tu. Allah buat macam tu cantiklah. Orang yang banyak menyalahkan bermakna dia yang banyak salah. Sebab tu dia suka salahkan. Orang yang betul yang membimbing, dia akan membimbing, dia akan memperbetulkan. Orang yang banyak betul dia akan membetulkan. Bukan dia je betul. salah kalau orang, orang perempuan apa orang lelaki kata Perempuan je betul, perempuan always right, salah Dia kalau dia betul, maka dia betul lah Benar-benar lah Orang yang benar, dia akan membenarkan Orang yang salah, dia akan menyalahkan Orang yang sakit, dia akan menyakitkan Orang yang sihat, dia akan menyehatkan Orang yang menghina, akan menghina, akan dihina Menghina, menghina Orang yang mulia, dia akan memuliakan sebab tu memuliakan hanya boleh dilakukan oleh orang yang diberi kemuliaan. Itulah bagi Nabi SAW. Allah SWT memberi kemuliaan pada bagi Nabi SAW. Sebab tu Nabi boleh muliakan kita. Dengan apa? Dengan bagi amalan. Dengan salawat. Nabi muliakan kita. Nampak tidak? Hati-hati. Hati-hati. Tapi kita jangan jangan kata orang tu menyakitkan kita pula tuduh dia. Ha, ni banyak kesalahan ni. Awak suka menyalahkan saya. Awak yang salah. Ha, balik. Jangan jangan terkeliru. Bila anda mula menyalahkan balik, mana anda pun salah. Bila dua-dua salah menyalah, dua-dua lah salah. Ha? Mak Ustaz nak tanya, kalau kita bosan dengan sahabat, yang asyik cerita kisah kenangan bersama arwah suaminya, setiap kali bercakap setiap kali bercakap salah kalau kita tinggalkan dia sementara waktu Puan Yati Subari Taib Allah datangkan tu ada tugas untuk kita Dia tak mengajak pun kita kepada kejahatan kan Dia hanya tunjukkan keadaan diri dia betul tidak Jadi beri nasihat yang baik kepada sahabat kita ha, Udah-udahlah tu jemaah Yang pergi, dah pergi ha, Kenangan apa dapat Ustaz cakap, ha, jual lah nama saya Jangan belajar dengan kenangan Jangan belajar dengan pengalaman Pengalaman is pengalaman Sekarang ni ha Keadaan kebenaran sekarang ni Ya jemaah tumpulah pada amalan kamu jemaah Ha itu ha, eh Tinggalkan hanya yang mengajak kepada kejahatan Ingat Tinggalkan hanya yang mengajak kepada kejahatan Tapi kalau dia tak ajak kepada kejahatan Maka tak ada sebab untuk kita tinggalkan Faham? Ustaz mau turunkan gear tak sempat salin Ustaz. Oh. Okey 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 okey. Ha? Saya jadi apa tadi? Salah dia akan menyalahkan. Orang yang betul dia akan membetulkan. Nampak? Orang yang bahagia dia akan membahagiakan. Orang yang dia sayang dia akan menyayangi. Nampak tidak? Ha. Mal la yurham la, la yurham La yurham La yurham Nabi kata Mahfumah dia tak silap saya Sesiapa yang tidak menyayangi Dia tidak akan disayangi ya. Bagaimana nak cerita sahabat yang asyik Cerita aib suami sama lah Lisa Dia cerita aib suami Ingat orang yang suka menyalahkan Dia itulah yang Salah Ah ha, hati, hati, sebab tu semakin kita cerita kesalahan, semakin banyak nampak kelemahan. Lemah siapa? Orang yang dia cerita tu tak ada depan mata dia. Dia tu ada depan mata. Maksudnya lemahnya kau dapat suami macam tu. Sebab tu, sebab apa? Sebab apa? Sebab apa? Orang yang cerita kesalahan, dia akan buka kelemahan. Kelemahan apa? Kelemahan diri sendirilah, kelemahan pasangan dan kelemahan diri dia untuk berapa dengan keadaan. Sehingga dia terkesan dengan situasi itu. Jadi nasihatkan dia. Nurul Ain. Ustaz salah ke kalau kita bagi apa kita amalkan selama ini ataupun share? Jadi baik sebab selama ini saya pun bukan orang yang baik. Puan Nurul Ain beramal bukan sebab baik. Beramal sebab Allah suruh habis cerita. Jadi buang perasaan, perasaan baik tu buang. Ha, memang kita ni berdosa walaupun dah tinggalkan dosa pun tetap berdosa. Sebab apa? Sebab memang kita ini adalah manusia yang alpa. Teruskan rasa berdosa tapi janganlah buat dosa dah sebab orang yang rasa berdosa tak sempat buat dosa dah sebab rasa dosa tu dah penuh dah. Ha eh. Okey. Sekarang nak cerita tadi Hati dan perasaan Keinginan perasaan sama Nur Nazrin Shah Keinginan dan perasaan sama Yang beza adalah hati dan perasaan Hati dan perasaan beza Hati dan perasaan beza Kalau dengar orang cerita kesalahan kita, dengar orang ngumpat kosak, kalau dengar tu niat kurang kabur ban dia boleh kesak. Oh, Ya Allah. Jatuh pula. Ah, hmm. tamat. ada kenggotan ni ke? <laughs> okay. Tak boleh. Jangan Puan Nas. Kita selalu macam tu. Kita, kita stopkan dia. Haa. Hmm. Kita stopkan dia. Sentiasa melakukan dosa. Bukan melakukan dosa. Kita ni pendosa. Ataupun. Kita ni. Sifat berdosa tu ada. Sebab apa? Lalai. Ha. Okey. Ha. Ha. Dia ni. Saya pakai gimbal ni. Tak tahu tertekan apa tu. Tuk terus. Haa. Ni Habis uh, Tertekan apa tadi Saya tertekan button Dia ter-off Ok uh, Itulah dia Bila tak tetap pendirian ada uh, dia, dia tergolik macam tu lah uh, Tengok Kalau tetap macam ni Nampak tidak Kita fix kan Bila tak tetap kan pum Habis Hati dan perasaan berbeza ya Ustaz? Ya, berbeza. Oh, uh, saya tak cerita lagi beza ni. Ah, <laughs> uh, kita ulah dulu kesan tadi kan. Baik, mari kita cerita beza. Ya, Cik Maya. Oh, dah boleh beza dah eh. Apa tu perasaan? Ha, cikgu kita. Dah boleh beza eh. Perasaan tu apa? Bagus. Baik. perasaan dan hati. Dua perkara berbeza. Apa yang membezakan hati itu benar, perasaan itu palsu. Itu je. Hati itu benar, perasaan itu palsu. Okey. Hati itu benar, perasaan itu palsu. Baik, perasaan saya bagi contoh. Hati bicara soal sayang. Perasaan dia bicara soal sayang juga. Tetapi sayang yang ada sebab perasaan. Mungkin sebab serasi, mungkin sebab handsome, mungkin sebab dia katanya sweet talker, punchline power. Mungkin sebab dia, mungkin sebab apa. Tapi kalau sayang hati tak ada sebab. Sebab itu, ada orang boleh menyayangi tanpa syarat. Ha, itu mandari hati. Ustaz, bagaimana pula sifat-sifat buruk hati? Itulah dia dalam hati, itu akan ada pertemuan sifat mazmumah pula. Hati itu rasa, sayang perasaan itu hati itu tentang rasa perasaan itu tentang keinginan rasa bukan keinginan ha, perasaan tu kehendak aku nak kahwin hati-hati nak kahwin belum tentu ada rasa cinta sebab tu perasaan ini hanya boleh terkait dengan rupa dengan mungkin jalan-jalan sana jalan-jalan sini tunjuk suite tunjuk living kita peluk sana peluk sini contoh atau perasaan kita kita suka dekat rumah itu arti tak ada tapi sebab bentuk dia warna dia suasana dia terkesan kita pergi jalan-jalan sekarang dah boleh pergi travel pergi travel perasaan kita terhibur sebab tempat keadaan sekarang ni bila campur aduk kita boleh bezakan contoh perasaan oleh tempat tadi keadaan tadi yang jadi yang utama saya nak tempat yang macam ni Balik rumah dia tak suka ha, Itu maksud dah campur aduk Bermaksud dia telah menjadikan Suasana tadi sebagai yang, yang penting Suasana tu jadi penting ha, Dia bercampur aduk Dia tak tahu nak beza Ini rasa senang ha, Dia tahu-tahu lagi ha, Jadi hati itu tenang Perasaan itu senang Hati itu tenang Perasaan itu senang ha, Ini saya dah bincang itu hari Orang yang tenang Tidak semestinya senang Tak semestinya Sebab Ya, hidup dia susah Tapi orang yang senang Belum tentu tenang Orang yang senang Belum tentu tenang Sebab tu dia Kita tengok dia Eh, seronok dia Macam-macam dia ada Eh, seronoknya Seronok je lah Eh, handsome-nya suami dia Seronok je lah pak suami handsome sebab terpengaruh dengan keadaan. Eh, seronoknya suami dia bagi bunga lah. Eh, seronoknya suami dia bawa pergi jalan-jalan lah. Eh, seronoknya dia orang ni suka travel lah. Eh, seronoknya. Kan sekarang dah travel kan? Kita pula tak boleh travel. Duduk terperuk kat rumah. Kita pun duduk ingat yang itulah satu kelemahan. Tak boleh. Ha? Tenang, Ya, bila tenang walaupun dia tidak senang tetapi dia mampu menyenangkan sebab dia tenang. Tenang itu dengan apa? Dengan hati-hati dengan Allah. Ala tatma'inul qulub. Ustaz, suami saya selalu cakap nak kawal lagi. Dulu perasaan marah sangat tapi dah lalu cakap saya dah jadi ino je, tak marah apa pun. Cakap kat suami, Fiya, bagi tahu ustaz cakap jangan pingin-pingin. Kalau pingin-pingin tak payah. Kawin bukan keinginan. Jangan ikut keinginan. Kawin itu keperluan. Ingat dunia. Lagi satu. Perasaan itu keinginan. Sepatutnya hatinya ada. Hati yang kena kontrol keinginan tu. Apa hati? Hati cerita tentang tanggungjawab. Hati tentang tanggungjawab. Hati tentang tanggungjawab. Perasaan menjawab-jawab. hati tanggungjawab. Perasaan menjawab-jawab. Okey. Ha, jadi cakap dekat suami, kalau setakat teringin-tingin tak bayar bang, bukan saya tak bagi, tapi ustaz yang cakap. Ha, kalau abang nak, abang datangkan dulu ha, tanggungjawab yang ada dalam hati. Kalau abang rasa bertanggungjawab, nanti abang rosakkan rosakkan anak dara orang. Kalau anak dara. Ha, nanti kalau rosak rosakkan janda orang. Ha, Dahlah dia janda bang Dahlah dia pernah bercerai Dah abang kahwin dengan abang Abang pula rosakkan dia lagi Dahlah jatuh di tipe tangga Tangga empat abang pula Keluar mulut naga Masuk mulut buaya Oh bang jangan buat kerja macam tu bang Dengan saya, saya tumbang sekali Haa macam tu Sembang macam tu Kalau abang betul nak bertanggungjawab Haa silakan bang Tak ada masalah Haa saya sokong abang Takbir Allah Tapi jangan bang Kadang-kadang Tanggungjawab ni tak menjawab nanti kan tak terjawab Haa tu dia Tak ingat teringin-tingin Tak ada ingin-ingin Kalau ikut keinginan bukan seorang bukan dua tiga Sepuluh siap dia nak kahwin Kalau lah kota tu ada lima belas Lima belas orang dia nak pantai nak kahwin Jangan keinginan jangan Jangan kat ingin-ingin tak payah Sama orang perempuan teringin itu teringin ini Teringin lah ustaz nak you know. Teringin lah ni teringin Apa ingin-ingin Kurangkan sikit keinginan tu Banyakkan keperluan. Ha? Banyakkan keperluan daripada keinginan. Ha, rosakkan janda orang. Eh, guru saya cakap gitu. Guru saya cakap lagi tak tahan dengar. Lagi tak tahan dengar. Dia kata apa? Tamsil eh. Jangan ambil beruk orang. Allah. Kita dengar sakit diwa juga. Allah. Beruk. kata iya. Beruk orang ni. Ah, ha, orang orangi bantai dia. Ya Rabbi. Uh, jangan main-main. Hidup bukan atas keinginan. Hidup atas keperluan. Keperluan perlukan keupayaan. Keupayaan perlukan bantuan daripada Allah. Ah. Ha. ha? Keperluan. Orang perempuan pun sama, jangan dengan keinginan dia saya tak nak abang kahwin ha, tak nak tak nak tu keinginan lah tu hmm. curang ni sebab masing-masing tak nak jalankan tanggungjawab haa teringin nak balik kampung ustaz haa tu teringin mak metua kan nak jumpa mak sendiri haa Keinginan ada keperluan tak? Tak ada keperluan kan? Tak ada kewajipan pun. Tak ada kewajipan. hidup ni senang. Ah ha, ini kata. Bila kita letak hati yang membincangkan perkara ni kan jadi senang. Ustaz, bagaimana nasihat ustaz untuk isteri yang sudah tidak ada rasa peduli pada suami kerana suami yang tak pernah peduli pada isteri? Bila percakap sentiasa menyakiti hati, isteri buat banyak kerja rumah dan isteri ni selalu cakap penat. Sebab dia rasa penat dengan sikap suami dia. Saya tak tahu macam nak respon so soalan ni pada seorang sahabat. Cakap kat dia, kau kalau kerja, orang bayar kau satu juta, orang tak appreciate kau pun. Orang tak peduli pun kau. Tapi dia bayang kau satu juta. Kau sanggup tak kerja tu? Cakap kat dia macam tu? Ha? Jemah cakap dia? Ha, ni bagus ni. Jangan jadi joyah eh. Jadi jemah. Jemah cakap dekat kawan tu. Cakap begini. kawan tu siapa nama? Jenab. Ah, ha, Jenab. Jenab. Aku nak cakapkan kau sikit. Kalau lah kerja-kerja kau yang semua ni, orang bayang kau 5 juta, orang tak heran kau. Orang tak pedulikan kau. Tapi kau dapat 5 juta, kau nak buat tak? Eh, mestilah. Aku dapat 5 juta, aku lantak lah orang lain tak tak peduli aku pun. Yang penting aku ada 5 juta. Hmm, aku pergilah mana-mana aku nak. Dah tu, yang kau buat ni sia-sia kau tak rasanya Allah bayar kau? Ha? Kau ingat suami nak bayar kau? Kau ingat siapa nak bayar kau? Sekarang ni yang buat kebaikan Allah bayar. Allah nak bagi kau syurga, kau tak nak. So, isunya masalah iman. Kau tak yakin. Sebab tu Allah uji kau macam ni. Keyakinan. Perasaan dia dah jadi benar. Itu jadi masuknya. Ustaz boleh bagi pendapat bila cinta datang dari hati pilihkan warga asing dia ni yang penting jangan kahwin dengan makhluk asing itu saja setakat warga asing ke ha? tak kisah selagi mana di Islam selagi mana hatinya benar nak mendidik hatinya benar ingat dari hati ni tanggungjawab eh dari hati tanggungjawab bila bertanggungjawab baru Allah tiupkan kasih sayang tau yang ada tu itu tempelan je Allah bagi bonus je sikit tengok macam-macam suka keinginan tapi dah kahwin wuhaga Ui, macam puaka katanya. Eh, bini aku ni jadi puaka dia. Bini pula, Ya Rabbi, laki aku jadi puaka. Oh, uh, jangan. Tanggungjawab. Bila nak kahwin, cakap awak sanggup tanggungjawab. Ha, ambil yang tu, tanggungjawab. Ha. Okey? Ha. Itu je. Sekarang ni, jangan kita duduk sibuk tengok keadaan kita diperduli atau tidak. Itu perasaan. Perasaan ni suka mengambil tempat dalam perbincangan hidup kita. Kita bercampur aduk. Hati kita ke mana-mana pergi. Bawa balik perbincangan hati. Letakkan tanggungjawab di depan. Sama juga kalau nak bercerai. Cerai-cerai ni pun. Kalau dia fikir tanggungjawab. Dia tak, dia tak, dia tak nak bercerai. Ha, tapi yulah. Dah Allah takdirkan. Dia pun gagal tanggungjawab. Cerai lah. Isteri tak nak bertanggungjawab. Apa dia tak nak taat dengan suami. Cerai. Suami dah tak nak tanggungjawab. Cerai. ya. Cuba kalau bagi tanggungjawab. Tak cerai. Kan? Ini dah lepas cerai. Baru tegih-hegih nak bagi tanggungjawab. Dah cerai apa-apa lagi? Tak ada dah. Tengah ada tu tanggungjawab. Ustaz macam mana. Tak nak bagi hati bolak-balik. Jangan ada campur-aduk perasaan dalam hati. Jangan. Hati tetapkan dengan tanggungjawab. Tanggungjawab itu nombor satu. Haa. Alamak, geng Liverpool ke Ustaz? Ah, saya ni bukan geng Liverpool. Pakal dia baju Liverpool. Orang bagi, abang bagi. Saya pakai lah. Ini je ada jesi. Ah, tahu siapa-siapa nak bagi jesi tu bagilah. boleh ke nak buang perasaan? Bukan buang perasaan. Perasaan tak boleh dibuang. Tundukkan perasaan. Tundukkan perasaan. Ha? Assalamualaikum. Minta maaf Ustaz. Oh, tak okey. Tak apa. Dah, dah cerai bertahun pun masih tinggal dah sebab Allah benci perceraian. Allah benci perceraian sebab buat main-main. Bukan kata bergaduh, bergaduh tu tak cerai pun Allah benci. Allah tak suka, Nabi tak suka perbalahan, pergaduhan. Bercerai ni benci bila kita main-main. Itulah perasaan-perasaan, lepas tu perasaan, lepas tu cerai? Itu Allah marah. Ah, hingga pasangan ID lah konon, ID lah, Apple lah, iPhone lah, ai semua la, ai. Ha, itu Allah marah Kamu dulu beria-ria bagai nak sakan ha. Lepas tu bercerai Itu Allah marah ha. Bercerai rasa lega kalau sulung serabut itu, itu senang bukan lega Tenang belum tentu Ada orang lepas bercerai tak tenang pun Senang boleh lah Aku bebas ke mana-mana Aku rasa lega, lega tenang, bukan senang, bukan tenang, lega senang. Ustaz, ha. suami menyumpah. Setakat ni, ha, ni Puan Farah. Menyumpah ni, belum jadi. Yang jadi, yang jadi deraka. Ha, faham. Eh? Deraka ni, bila isteri tak puas hati dengan suami. Deraka. Kalau suami tak puas hati dengan isteri, belum tentu. Sebab kita tengoklah suami tu tak puas hati. Sebab apa? Ha, sebab biasa kalau suami tak puas hati Itu kerana isteri menjawab-jawab ha, Dia mungkin lah Tapi kalau isteri tu dah baik Dah elok Dia nyumpah-nyumpah ha, Nanti suami tu jadi sesumpah Itu namanya senjata makan tuan Sesiapa yang menghina akan dihina Sesiapa yang menghina wanita soleha Dia akan dihina oleh Allah ha, Jawab Anda menghina orang baik Anda dihina oleh Allah Setakat orang hina apalah sangat Orang hina setakat apa Setakat apa orang boleh hina? Tapi kalau Allah hina, silap hari bulan satu langit, semua hina dia, bumi hina dia. Dia tak boleh nak bergerak ke mana pun. Macam kita lah, kalau orang hina kita dah rasa malu kan, nak jalan itu segan, ini segan. Ini ah tanah hina, kucing hina, burung hina, ah langit hina. Selaka betul, bukan hina lagi, laknat. Langit kata aku nak empap dia ni. Geram betul. Bumi kata aku nak telan dia ni. Allah kata jangan. Itu je. Aku akan seksa dekat neraka aku ni. Ha. Setakat suami hina, tak jadi isu. Kalau anda bukan di kategori orang yang hina. Ia ni apa? Buat dosa. Kalau isteri buat dosa, ha, dia akan terkesan dengan hinaan itulah. Sama je dengan anak, dengan mak. Mak hina. Anak ni, anak punya sikapnya baik. Anak sikapnya baik, kena hina juga. Tak apalah. Maksudnya ustaz terukan jadi wanita solehah. Wanita solehah ni tiada henti. Wan Farah kat mana-mana pun kena jadi wanita solehah. Ha? Sebab apa dia pahit? Sebab dia ambil dari awal masam. Cuba tanya dari awal. Dia kahwin macam mana awal-awal? Saya kalau ke rumah tangga saya akan tanya mula-mula macam mana mula-mula. Mula-mula ustaz terkedip-kedip lah mata tu ustaz tengok. Alah, alah hai, alah hai suami aku ni. Allah muka, Allah, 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 Allah. Ha. dia mula perasaan kan. Lah lama-lama. Hmm, dia ni jangan tengok luaran. Jangan kita ingat hanya penampilan luaran saja. Ni hati, nama pun satu hati. Menyatukan hati. Tiba-tiba dalam hati ada perkara-perkara yang buruk. Ha. di situlah datangnya ujian. Jadi teruskan ha, Teruskan Jadi kalaulah sekiranya dia tak tahan Buat dengan cara ilmiah Buat dengan cara syariat Dah tak nak pergi mahkamah Minta fasa Habis cerita Tapi cerita tu tak habis kat situ Ada track record Track record apa? Ada file Siapa yang bercerai Dia ada file yang dulu Ingat Dia bukan lepas tangan begitu saja Melainkan dia kahwin lagi kalau dia kahwin lagi, dapat isteri baru, dapat suami baru, dia kena tebus balik. Setiap kesalahan perbuatan, dia kena tebus. Kalau dengan Allah lah tebus. Dan dengan Allah pun, Allah nak tengok perbuatan. Kalau dulu kamu kata suami jahat, Okey? Sekarang aku nak tengok kamu, aku bagi suami baru. Bukti kan kau tak jahat? Bukti kan? Ha, sekali dapat suami baik, eh, perangnya pun sama. Oh, uh, harga juga perangai. Ha, Terbawa-bawa perangai yang dulu. Habislah. Habislah. Sebab tu tebus balik. Sebab tu Allah bagi kita peluang banyak kali. Allah bagi kita peluang dapat balik, tolong jaga. Itu saja. Dah dapat balik suami, jaga suami betul-betul. Ha, nanti Allah buka fire dulu kan. Fire dulu ni, ha, macam hutang kereta lah. Awak nak minta loan baru. Tunggakan ada. Si Tris ada. Jangan main-main. Tak lepas ya. Hati-hati. Soalan saya Ustaz. Saya seorang yang baran. Dari kecil lagi saya ada sikap ini. Ada kena tanpa sedar saya tak dapat kontrol itu. Saya cuba amalkan macam-macam Ustaz. Tapi dapat bertahan sekejap je. Tapi untuk pengalaman kali ini. Saya nak jadi hamba yang baik. Pertama non Nazrin. Sebab anda confident. Anda cakap saya seorang yang baran. Anda siapa nak cakap macam tu? Ha, ini sikap kita lah. Kita campur adukkan perasaan. Kenapa buat pengakuan? Bangga kan setengah orang. Minta maaf cakap. Ini bukanlah bangga Puan Nur Nazrin. Anda bukanlah. Anda nak belajar betul kan. Setengah orang dia cakap macam tu. Saya memang gitu ustaz. Debel, debel. Orang oh, kata kata oh debel ni ni kepang buat orang. Ha. Oh saya tak boleh. Saya pantang benda-benda macam ni. Saya marah lagi ni. Oh cakap besar. Jangan. Kamu siapa? Kamu siapa nak cakap macam tu? Kamu tak kena buku dengan ruas lagi. Ha, hidup ni jangan. Bebek-bebek buanglah benda-benda macam tu. Apa dapat? Dapat apa kalau nak cakap begitu? Tak payah. Ha, tak payah, tak payah, tak payah. Buanglah. Itu bukan sikap kita. Sikap perempuan bukan barang-barang. Barang-barang itu bukan sikap perempuan. Perempuan ni sifat dia halus, halim, latif, lembut. Kalau kerah tu, tukar perempuan tu. Itu perempuan jadian. Hati-hati. Kerah, kerah. Apa nak jadi jantan? Itu dia bahasa dia. Awak elok perempuan nak jadi jantan. Ha, ah, tu dia. Orang lelaki pula elok jadi jantan jadi perempuan. Ini, ini ah, kena dengan perempuan lentuk. Lembut habis. Cair terus. Ha, ah, abang, abang kalah. Abang kalah lah dengan awak ni. Dengan orang lain. Oh, hebat. Oh, tunjuk belang. Pam, tunjuk meja. Mana? Cabar. Tapi dengan isteri. Ha, hey, yang. Alah, ah, abang lemah lah kamu ni. Alah, lah, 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 lah. Ya Allah. Bukan suruh nak suruh gangster dengan isteri. Tapi minta lah sifat rijal tu. Ini dengan orang. oh tepuk meja. Cakap macam ni. Oh, marah. Hmm. Oh, buat training. Buat sparring. Lelaki. Huh, oh, tunjukkan. Tapi dengan isteri. Oh, berat nanang panggil. Ah. Tak payah, tak payah. Tak payah, tak payah Allah dekat dengan orang yang lemah Allah dekat dengan orang yang lemah Bukan yang Lemah ni maksudnya Yang kuat tetapi tidak tunjuk kekuatan Sinaullah Khattab Itu hebat tuan-tuan Dia kaki separing Kaki separing Tapi bila masuk Islam Sikit pun dia tak tepuk orang Ya Tuan Ziman, Pak Mertua membenarkan anak perempuan yang tak boleh ditegur kerap pedak. Orang kata-kata, sisi pula jadi nak tocang bila Pak dia cakap serenda nak tegur anak. An sebab itulah uh, Puan Ziman, nampak tak kat mana asalnya? Dari rumah tangga kan, Pak dah serenda. Serenda apa? Bapak tak pernah serenda dalam menegur. Yang jangan pernah ada mengalah sama dengan suami. Jangan mengalah. Jangan beralah, jangan mengalah Habis tak bergaduh Ada dua jenis gaduh Gaduh menegakkan kebenaran Gaduh menegakkan perasaan Yang mana satu Kalau setakat gaduh menegakkan perasaan Abang tak suka, abang tak suka Kamu dah tak layan abang Kamu dah tak beri perhatian kepada abang Itu perasaan Tak payah nak tegak-tegakkan perasaan tu dah Itu palsu Gaduhlah dengan perkara yang benar Kamu bila nak berubah kamu ni nak bina aurat ni. Kamu ni bila nak cakap lembut dengan abang ni? Kamu bila nak cakap macam tu? Stop bergaduh sat. Bismillah. Yakin dengan Allah. Kalau betul cara anda bawa kebenaran itu walaupun pahit, walaupun nampak bentuk macam pergaduhan, lambat laun ombak itu akan reda juga. Lautan ini berombak, tapi dalam tahun kena gaya dia, dia akan reda. Dan tak reda ni bila dia hanya ikut perasaan. Ha? Bajet-bajet sweet pun tak reda juga Lama-lama bergaduh juga Orang yang bergaduh lama-lama tu Sebab perasaan lah Mula dengan perasaan Berakhir dengan perasaan Sama je Tapi kalau dia mula dengan kebenaran Dia nak tegakkan hati dia Nak tegakkan tanggungjawab Tanggungjawab abang dah mendidik kamu Kamu suka ke tak suka ke Abang kena didik kamu Lantaklah abang ni macam mana perangai abang Perangai abang, perangai abang Abang akan usaha perbetulkan perangai abang Tapi kamu tanggungjawab abang Ah ha, macam tu. Eh ha? Saya banyak jumpa kalau jelah Byron dengan oh nampak. Tapi dengan isteri ya Rabbi. Salah janganlah letak kelembutan pada tempat yang salah. Ah ha? salah letak kelembutan. Salah. Kita lembut ni bila kita nak melaksanakan tanggungjawab yang sepatutnya. Ha? Nampak je macam gaduh tapi sabar kekembangan. Ya betul Puan Fazilah. Mana tak gaduh. Macam orang berperang. Nabi berperang. Nampak macam marah. Tapi tak. Mereka nak memusnahkan kebatilan kan. Sahabat-sahabat berperang. Tapi ceritanya habis. Bila habis, habis. Gaduh nak bertukar keadaan tak faham. Maksudnya bukan keadaan. Gaduh ni maksudnya kita bertegas. Kita biarlah anak marah ke isteri marah. Itu maksudnya gaduh. Bukan bergaduh ni Anda nak pertahankan keadaan Pertahankan nafsu ha, Itu tak boleh Itu tak boleh gaduh macam tu Ustaz kita di sini kalau ada nampak Semua buat sesuatu yang salah Tapi kita tak dapat nak tegur Kita hanya doa saja tak apa kan Boleh Boleh Malah doa lah senjata yang paling power Doa isteri solehah kan mustajab Kalau benar anda isteri solehah Doa lah Maknanya tak solehah lah Isteri solehah mesti kuat berdoa. Orang soleh kuat berdoa. Isteri solehah kuat berdoa. Jadi berdoalah. Dan isteri juga penasihat. Tak jadi masalah. Tapi nak menasihat hati kena lapang. Penasihat tidak boleh ada sakit hati. Orang kalau sakit hati bukan penasihat, pun nasihat dia akan sakit hati. Kata-kata ini menyakitkan. Sebab tu dia dia tidak membetulkan, dia menyalahkan hati-hati. Kita nak nasihat suami tapi kita menyalahkan suami. Ingat, orang yang menyalahkan, dia itulah yang salah. Ha? Dah tahu dia salah kan? Dia sebut lagi kesalahan tu kenapa? Tak payahlah sebut, betulkan je lah kesalahan tu. Ajarlah, kalau tak tahu nak ajar, belajarlah. Sebab saya tak tahulah nak ajar suami saya, nak bimbing, belajar. Apa belajar? Bersihkan hati. Belajar bersihkan hati, wahai isteri. Anda akan mampu nasihat suami anda. Ah, suami isteri-isteri yang mampu nasihatkan suami ni isteri yang bersih hati. Itu je. Ah, asiah bersih hati. Boleh cakap dengan abang on tira on steady ya. Ah, kita kalau nak nasihat, hati kita pun sakit. Macam mana? Sebab tu adinun ah, tu nasihat. Bila din tu nasihat, maka tujuan kita nak bersihkan hati. Sebab kadang-kadang kita nak nasihat. Bila kita nak nasihat orang, tapi hati kita pun jadi sakit. Dengan isteri masih ada masalah. sebab tu contoh macam contoh kahwin lagi tu tuan-tuan. Saya bukan suruh kahwin lagi. Saya suruh didik isteri. Taat suami. Bila saya suruh, saya mesti mesti tidak boleh ada masalah dengan isteri. jadi bukti tak ada masalah dengan isteri, ha, ah, tu kahwin lagi tu. Tengok, kahwin lagi tak ada masalah. Okey. Ha, maksudnya dah ada bukti lah. Tak boleh main cakap tu. Tak ni cakap pandai. Bini dia entah macam mana dah. Ha, saya saya kenalah. Salah lah. Tak boleh lah. Eh? Ha, kita kahwin lagi sebab nak memimpin isteri-isteri. Supaya kita nyampaikan apa yang ada dalam hati kita ni. Hati kita ni nakkan kebenaran. Nak sampaikan. Sebab tu kita kena sampaikan apa yang kita amalkan. Ataupun amalkan apa yang kita sampaikan. Nah, ha? Masya Allah. Puan Fazli Hatimah. Saya tak sempat nak jawab inbox. Soalan Puan. Teruskan. Teruskan menidik. Ha, teruskan menidik. Jangan berhenti. Kadang-kadang kalau kita sampaikan kebenaran. Memang akan ada yang terasa. Terkesan. Biarkan. Yang penting kita jangan berhenti menyampaikan kebenaran. Teruskan saja menyampaikan. InsyaAllah. Bismillah. Dengan nama Allah. Bilah dengan Allah. Allah akan bantu. Jangan berhenti. Itu saja. Ha? Tegur sebab sakit hati bukan tegakkan kebenaran. Betul. Itu berlaku. Suami pun sama. Kenapa ramai isteri dia jadi sakit hati? Pertama, hati suami isteri tu sakit. Sebab dah sibuk dengan perasaan. Kan? Mainkan perasaan. Nak senangkan isteri. Nak senangkan isteri. Dia tak nak tenangkan isteri. Dia nak senangkan isteri. Suami ni sibuk nak senangkan isteri. Bawa isteri jalan-jalan, bagi gelang, bagi harta, bagi duit. Kalau tak nak bagi gelang, bagi duit, dia suka buat isteri tu senang, buat jalan-jalan lah, cakap yang best-best kat isteri. Lain sekali, hati dia tak tak tenang. Tak tenang. Sebab sepatutnya suami dia kena tenangkan isteri. Tenangkan isteri kena didik dengan kata-kata kebenaran. Kata-kata kenyataan. Jangan jangan bagi kata-kata yang palsu pada isteri. Awaklah satu-satunya isteri. Awak yang paling cantik kat muka bumi ini. Awaklah. Tak payah cakap benda-benda macam tu. Itu semua palsu. Ah, ha, itu palsu semua tu. Ceritakan terus ketaatan. Ceritakan terus tentang syurga, tentang neraka, tentang ganjaran Allah. Ha, ni kadang-kadang suami pun dia bukan nasihat, dia tak puas hati dengan isteri. Tuan-tuan, kisah dah berlaku ya. Eh? Yang banyak bunuh adalah suami yang bunuh isteri. Hati-hati. Suami ni hati-hati suami. Dia kadang-kadang tak puas hati dengan isteri tu. Uish, dahsyat. Sampai bunuh kawan tu dibuat. Ah, ha? Isteri pun satu Kena hati, -hati lah juga Kuat kan hati tu Duk dibuai perasaan je Kan Ustaz macam mana ada keluar kata-kata Menteri kewangan dalam rumah tangga itu Isteri lebih baik sebab setengahnya suami boros Pada yang tak perlu Tak tepat Sebenarnya yang jaga kewangan lelaki Bukan isteri Nabi jaga baik tumal ha, Sebab suami tu tak ada ilmu tu je Suruhlah suami itu tutup Perempuan Itu tidak ada tanggungjawab Dan kewajipan untuk pegang duit Sebab tu setengah-setengah perempuan Hati-hati anda jadi keras Jadi konon-konon tegas Kerana duit lah Sifat duit ini keras Cukuplah suami dia keras Anda janganlah keras Ah, ha, Ini kalau dua-dua keras Dah jadi kahwin dengan jantan dia Dua-dua jantan sama naik Al Ustaz, suami saya lembut dah isteri, ya, isteri jadi keras. Awak lah uruskan duit. Ah, abang no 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 no. Suami ye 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 yang ye yang ye yang. Suami jadi lembut. Suami jangan pegang duit, isteri pegang duit, suami jadi lembut. Ah, lembut. Tapi ustaz, suami saya baran, baran je lah lebih. Baran ni semua orang boleh. Nah tegas tak semua orang boleh. Baran semua orang boleh. Tegas tak semua orang boleh. Ha, yang banyak banyak tunjuk-tunjuk tu barang je lebih. Pum, tepuk meja. Cik buat live. Oh, oh, tunjuk. Baran. Tegas dia orang. Orang tegas dia relax je. Orang tegas dia cakap slow. Kau tak puas hati kau datang jumpa aku. Aku tunggu sini. Itu ha, orang tegas. Orang tegas ni tak lari. Dia tak ganjak. Ha. Tok guru saya tuan. Orangnya nampak lembut. Tapi jangan main-main. Dia lipat habis orang. 20 orang dia lipat macam tu lah. Badan kecil lah. Ke. Ha, jangan main. Kan? Hmm. Saya belajar direct dengan dia. Saya tahu. Slow je orang dia. Badan tak tegak pun. Tak ada nak ketul-ketul pun. Ha, ah, tok guru saya. Ni tok guru silap lah. Elok lah semua. Dia cakap pun elok lah. Muka. Ni cakap tentang tok guru ni. Muka Allah rahmati beliau. Muka baby face. Muka macam tu je. Muda nampak. Tapi jangan silap. Ah cucuk kan. 20 orang dia lipat macam tu. Ah, pernah orang cabar dia. Orang underestimate dia. Dia ingat dia macam orang lemah lah. Tapi tuan-tuan. Ah, Allah bagi kelebihan kat dia sebab tu. Jangan tunjuk. Jangan tunjuk baran. Baran bukan ditunjuk. Tegas. Tegas. Jadi duit ni. Ha? duit ni dia akan buat orang jadi keras. Jadi kena kat perempuan. Hati-hati. Hati-hati. Hati-hati ha. ya. Jadi sedang jemaah mulakan Allah SWT. Jadi kesimpulan lah kita boleh buat pada ha, pagi ni. Ha. Puan Natrah, duit uruskan bekal belajar Ustaz. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hari ni Ustaz Maria sebab tu berani nak komen lebih-lebih. <laughs> ah okey okey sila sila sila. Kita bagi peluang bagi peluang. Eh? Nak jadi tegas insya-Allah Tuan Zulmi. Boleh. Ha. Ah. Ah. Tak. Hmm. Ya Ustaz itulah saya tak tak gen tak gentar. Macam mana Ustaz kalau perempuan perempuan yang tegas? Janganlah. Tak sesuai sifat itu daripada kamu Nazrin tak sesuai Awak nak Allah suka ke? Kalau nak Allah suka Jangan ada sifat itu pada seorang perempuan Tegas seorang perempuan Itu bukan dengan sifat luaran Tegas dengan seorang perempuan Dia tak goyah dengan keadaan Itu tegas Belajar dengan Sayyidina Khadijah radhiyallahu anha. Belajar dengan Sumayyah. Ha, itu orangnya hebat. Ini tegas-tegas tapi bila suami punya masalah goyang. Bila orang cakap sikit, terkesan. Itu bukan tegas. Tegas ni tak lapuk di hujan. Tak lekang di panas. Betul ke? Ha, betul lah. Tak lekang di panas kan? Tak lapuk di hujan. Steady ya. ya? Jadi, sila jemah yang mulakan Allah SWT lah. Sebab itu, saya datang Khadijah. Raya Allah tak goyah. Suami susah, tak goyah. Tak apa bang. Allah ada bang. Teruskan bang. Saya sokong abang. Dia tak ada bagi serabut suami dia. Ini suami susah sikit. Saya serabutlah tengok abang. Cuba abang ni sweet loving sikit. Abang kan abang kan kena jadi orangnya ni. Saya nakkan abang. Aduh. Itu panggil serabut. Panggil. Ha, itu isteri tak tegas. Isteri tegas. Dia firm. Tegas ni dia firm. Ustaz Asia sayang tak kat Fir'aun? Mestilah sayang. Allah yang tiupkan perasaan itu. Orang beriman, dia akan sayang kat suami dia. Suami dia kan. Apa kape, itu, yang kapil, Ustaz? ila itu. Takdirnya waktu itu. Zaman Nabi Musa, kan, tak sama dengan kita. Kan? Ha, nak menunjukkan sifat orang beriman ni, boleh boleh berhadapan dengan keadaan. Ha, boleh berhadapan dengan keadaan. Dia tidak cepat terkesan dengan keadaan. Sama juga dengan suami. Suami yang tegas. Bukan suami yang marah-marah. Suami yang tegas. Dia tidak terkesan dengan keadaan. Isteri dia. Ha, anak dia, keadaan dia. Ha. Ha. Saya nak abang jadi macam Ustaz Allah. <laughs> ha. Tuan Siar Abdullah, nyanyi, nyanyi. Allah Akbar. Ha. Serabut perut. Allah. Ha. Nak suami yang tegas dalam didik anak-anak mahu Allah. Bagus. Dia ni, Itulah hati dan perasaan Jangan hidup diulik perasaan Diulik dengan kata-kata yang membutakan Kata-kata yang melalaikan ha? Ha. Contoh Contohi Asia boleh dapat suami yang Tuuuut ha. Kan <tuh> Saya hati lembut je Ustaz Semua orang hati lembut InsyaAllah Hati semua lembut Bila ada Allah semua hati lembut Siapa tak sayang suami tak ada orang gila. <laughs> orang dah diulit kegilaan dunia. Tak sayang suami. Ya. Yeah. Mana ada orang buang duit. Buang suami ada. Ada orang buang duit. Ha. Tak ada. Tak ada. Tak ada orang buang duit. Orang buang suami ada. Orang buang isteri ada. Orang buang anak ada. Orang buang duit tak ada. Ha, tak ada, tak ada. Walaupun duit seringkali mengecewakan dia. Walaupun sering kali duit ha, membuatkan dia terasa dihina. Sebab tak ada duit. Hina kan? Tapi dia tetap menjulang duit. Terima kasih duit. Ha, kan? Tapi dengan suami, dengan anak, bini ni sila bulan dia campak lah. Nyusah aku ni. Ha, kan? Ha. jadi sinar jemaah yang mulakan -mula. tanah. Jadi sayang ni itu dengan Allah. Ha, hati itu tanggungjawab. Orang yang menjalankan tanggungjawab, Allah akan bagi kasih sayang yang sebenar. Yang tidak goyah di keadaan dan perasaan dan kebenaran. Ha. Ustaz dah tak mampu nak tegur suami Ustaz. Lagi-lagi pasal rokok Ustaz. Macam mana Ustaz? Setakat rokok, tegur. Tak mampu ke? Anda mampu mengubahnya. Anda mampu mengubahnya. Nurul Ain, Puan Nurul Ain. Ha. Anda tahu kat mana nak cakap memang tak mampu, kemampuan itu dari Allah. Mohon kepada Allah Taala, ya. Eh? Hidup ni semua atas kemampuan. Tapi kemampuan tidak ada pada kita. Eh? Kemampuan tidak ada pada kita. Kemampuan itu hanya ada pada Allah. Jadi setiap perkara yang kita nak lakukan, itu mohon kemampuan daripada Allah Subhanahu Taala. Supaya Allah berikan kemampuan. Kalau belum lagi, teruskan berdoa, teruskan berusaha. Sehingga Allah berikan kemampuan itu, ya. Eh? Baik. Ya, yeah. bila kita jalankan tanggungjawab, Allah akan kita bagi sayang sungguh-sungguh kat suami. Sayang sungguh-sungguh dekat isteri. Ah, ha? sungguh-sungguh. Tak ada main-mainnya. Ha, kita kalau guna untuk dunia, kita akan main-mainkan. Tapi kalau kita guna untuk akhirat, kita akan sungguh-sungguh. Abang, saya sayang abang sungguh-sungguh, bukan sebab dunia tapi sebab Allah. Kalau sebab Allah jadikan jadi sungguh-sungguh sayang. Jadi abang marah labang lah, jemah macam mana, jadi jemah terima sebab jemah sayang abang sungguh-sungguh. Ah tu dia. Jadi suami pun tak jadi nak marah. Hai. Dia ni tak apa abang marah sungguh-sungguh. Sila bang. Sebab saya sayang abang sungguh-sungguh. Hati saya hanya nak menjalankan tanggungjawab. Saya bertanggungjawab dengan Allah. Ah tu macam tu. Nah. Ha? Ah Ha? Itu lain pula tu Puan Fazilah. Tu satu-satunya suami yang ada. Jangan satu-satu. Satu letak pada Allah Subhanahu SWT. Ha. ha. Ustaz macam mana nasihat suami bila ditegur kita jadi marah? Macam mana nasihat suami bila ditegur kita ni marah? Hmm. Kita tengoklah cara kita nasihat tu macam mana. Adakah kita menyalah dia ke? Ha. Jadi nasihat dengan hati yang lapang. Hati yang lapang, lapangkan hati sebelum nasihat. Kalau kita tengok seseorang tu sempit hati kita, kalau kita bercakap juga waktu itu, kita akan keluar ke kesempitan. Kesakitan. Tengok ni sakit hati tengok ni. Eh, bercakap tu yang menyakitkan tu. Tapi kalau cakap dengan kasih sayang, insyaAllah. Ya. Kalau dimarah, Alhamdulillah lah. Alhamdulillah lah, kena marah Alhamdulillah. Kan? Hmm. Jangan takut dengan keburukan orang. Takutlah kita yang buruk pada orang. Keburukan orang itu memberikan kita kekuatan untuk dapat sesuatu yang dianugerahkan oleh Allah. Orang marah. Kita Alhamdulillah dapat pahala. Fikir pahala. Ha? Fikir pahala insyaAllah. Suami yang kena dibahak. Suami yang kena dibahak dengan perempuan pun kalah. Nampak tak? Nyanak nak. Tengok cerita, cerita yang kena dibahak. Dia hijau-hijau tu pun kena pegang dengan perempuan. Sebab tu kena ada heroin. Pegang. Eh, hilang balik hijau dia tu. King Kong tu, cerita perempuan King Kong. Sebesar-besar King Kong tu, nak ada perempuan seketik-ketik kecil tu. Ha? Okey ya? Nampak tidak? Haa, itu dia. Ha. Ustaz, kita sayang dia sungguh-sungguh. Tapi, tapi dia curang kat kita. Burukkan kita. Dia asyik cakap nak kahwin lain. Dia yang tak sayang puan sungguh-sungguh. Itu je lah. Puan dah buat tanggungjawab puan, cukup lah. Habis, puan nak benci dia sungguh-sungguh? Ha, puan sayang sebab nak dapat dia. Sebab tu dapat curang. Cuba sayang sungguh-sungguh sebab Allah yang bagi suami tu. Agak-agak ha, dah sayang sungguh-sungguh, tak kena gaya, Allah ganti lah suami lain. Dah nak, nak kan? Nak suami? Ganti suami lain. Boleh ke ustaz? Try lah buat, tengok hidup macam mana. Kalau fikir nak ganti suami je. Haa... Sayang sungguh-sungguh bukannya kita tengok muka dia tengok bagi masuk sayang sungguh-sungguh ni bila hati kita betul dengan Allah bila kita hati betul dengan Allah kita sayang sungguh-sungguh bermakna ini bukan sayang sungguh-sungguh bukan sayang sungguh-sungguh sayang sungguh-sungguh orang tak tergamak nak buat jahat kat kita orang takkan tergamak buat jahat kat kita orang yang buat kebaikan baik-baik sungguh-sungguh ni kita tidak akan disisihkan jadi kalau disia-siakan, cek balik. Betul ke sungguh kita sayang? Kita bukan sayang sungguh-sungguh. Kalau selagi kerana makhluk, kita bukan sayang sungguh-sungguh. Kita nak jadi yang tersayang. Ha, sebab tu saya kata betulkan balik. Betulkan balik. Ha, kita mungkin cakap, yang saya cakap tadi, sayang sungguh-sungguh. Bila kita benar-benar hati, tak wajuh. Tunduk hati dengan Allah, taat sungguh-sungguh. Buat kerja sungguh-sungguh. Jangan pandang lagi dah makhluk. Terus terlihat khalid. Sampailah. Sampai satu ketika yang Allah izinkan berlaku. Dia dekat power. Lemahnya. Macam mana tu ustaz kalau tak ada sayang tapi lalui untuk Allah. Dia untuk Allah mesti ada sayang. Tak ada, tak ada. Kalau untuk Allah mesti ada sayang. Mana ada untuk Allah tak ada sayang. Allah tahu, Allah takkan zalim pada kita. Hmm? Terima kasih Ustaz, banyak kekurangan saya ni. Tak apa puan ini, lebih baik nampak kekurangan daripada tengok kelebihan. Kang, tengok kelebihan lebih-lebih pula, betul tak? Bila tengok kekurangan, Allah lebihkan. Lagi banyak tengok kekurangan, Allah akan lebihkan apa yang kurang. Sebab tu kita dalam agama tengok kekurangan, tak apa. Nampak macam kita tak tak? Nampak macam kita downgrade diri ke tak? Selagi mana kekurangan yang kita tengok, kita muasabah dekatkan diri pada Allah, itu bukan downgrade. Itu upgrade. Dunia punya konsep berbeza. Dunia suruh tengok kelebihan. Apa yang awak ada? Ini muka cantik. Muka ada market. Awak boleh pergi jauh. Setakat suami yang ada. Ini kita boleh tinggalkan dia. Itu dunia yang punya cerita. Dunia yang punya cerita selalu suruh tengok kelebihan pada diri. Padahal tak ada apa pun yang lebih. Bagus tu buat. Eh? Tengok kekurangan. Bila makin tengok kekurangan, Allah tambah lagi kelebihan. Lagi nampak kekurangan, Allah tambah lagi kelebihan. Takkan berkurang kalau tengok kekurangan. Takkan berlebih kalau tengok kelebihan. Tak ada. Selagi mana cari kelebihan, takkan berlebih pun. Sikit pun takkan lebih. Selagi mana tengok kekurangan, takkan berkurang pun walau sedikit. Selagi bulan, semakin berlebih-lebih Allah bagi. Jadi tak apa. Tengok kekurangan. Semakin tengok kekurangan, semakin itu Allah upgrade. Allah upgrade. Allah upgrade. upgrade. Haa. Selalu dapat asyik yang macam tu. Itu punah sihat. Haa. Umat tangga dia pun huru-hara. Haa. Haa. Jadi, senang yang mulakan Allah SWT. Haa. Puan Aina Osman, first time dengar. Alhamdulillah. Haa. Hazamifali Rabbi. Haa. Jangan serik pula, ya. Kita ada kelas setiap malam. Jemput datang, ya. Haa. Yang ha, ini kelas santai-santai je ni. Ha, apapun, kita ambil pada isi-isi daripada kelas official kita. Ha, okay. InsyaAllah. Mudah-mudahan Allah bantu kita. Ha? Maaf Ustaz, bila kita mengaku kita bodoh, ada kawan kata aku tak maulah kata... Bila mengaku kita bodoh, Aku tak maulah kata aku bodoh. Kita kata bodoh cakap sorang-sorang. Jangan cakap ramai-ramai. Kalau cakap ramai-ramai minta dibodohkan. <laughs> Koreksi muasabah ni diam-diam. Renung. -diam, buat pengakuan. Bukan buat pengakuan secara terang-terangan. Itu cari penyakit. Okey. Saya hina, saya bodoh, saya lemah. Itu kita dengan Allah. Tapi dengan orang jangan pula. Aku pandai, aku cedek. Orang tak suka, orang benci. Allah pun tak suka. Habis tu, jangan claim lah. Hidup ni jangan claim. Jangan buat claim. Takut nanti over claim. Ha? Jangan buat claim. Kita buat dia kerja. Claim kemudian kat syurga. Bila nak claim kat syurga ni? Ha, bagilah claim tu banyak-banyak. Kat dunia, buat je kerja. Tak ada nak claim-claim. Ha. Amin. Amin. Hmm. Baik. Ustaz buat lain hari-hari ke? Ya, puan Hari-hari. Hari-hari. Tak tahulah yang dah lama hari-hari ni. Ha, macam mana keadaannya kan? Hari-hari tu. InsyaAllah. Setakat ni, Allah izinkan hari-hari lah. Setiap malam. Ha. Orang bertukar ganti. Yang tukar cakap dia tak ganti lah setakat ni. Orang ni ya, orang ni juga lah yang cakap. InsyaAllah. Yang dengar bertukar ganti lah. Ha. Baik. Uh, Puan Hussein. Husin. Uh, macam mana isu saya tadi? Isu yang mana tu? Isu yang mana saya terlepas pandang? Uh, bagi balik. Apa isunya? Hmm. Allahumma salli ala Muhammad wa'ala. Tak pernah keberanpun. Saya ada stand ni. Oh, baguslah. Fikir. Kan? Saya ada stand ni kat belakang ni. Ya? Haa. Hmm. Amin, amin. Ya, ya, betul. Jangan buat pengakuan apa orang. Minta dengan kodoh dibodohkan. Pengaku pandai dibenci. Ya. Eh? tak kena kan? Ya. sebut tak kena. Ha. Abu bin saya saya ya benar tu. Insya-Allah. Bila jaga keadaan kita akan jadi tawa hati nanti Ya. Eh? InsyaAllah. Betulkan balik. Allah bantu. Don't Ya Tuan Haji, tetap setia. Amin. Ya Rabbah Alamin. Pukul berapa live lah malam? Pukul 10 paling lewat. InsyaAllah. Atau ada arah melintang saya ada live lah lain pukul 10.30 ke kadang, kadang tu. Ha, kalau awal 9.30, 9.45. In between lah. 10 sampai 11. Satu jam. InsyaAllah. Ha? Hmm. Ya Cikgu Maya. Hari-hari setahun dah. Amin. Tabarakallah sekali dengar Ustaz Zam melekat terus je Puan Fazila. Al Alhamdulillah Hazam Rabi. Ya, Datuk Haji Fauzi tak PKP. Masya-Allah. Sejak PKP setahun dah ya. Masya-Allah. Baru masuk Puan rubi Alhamdulillah baru pun sama bagus. Teruskan. Yang baru ahlan wasahlan. Yang dah lama setahun dah ada mengikuti. Subhanallah. Ha. Soalan dan ayat lambat sempat jawab. Hmm. Ya puan Siti Khairiyah alhamdulillah amin rabb alamin tak nak bosan dengar alhamdulillah hazamifali rabbi Allah punya kerja hmm. Ustaz lah dari saya apa dan saya ustaz berkenaan isu kalimah Allah mantapkan kefahaman tentang Allah itu je nasihat saya bila kita tak faham kita akan keliru ha kalimah Allah tu bahasa rumi bukan jawi ya eh? yang dia nak pakai tu bahasa rumi jawi itu alif lam lam ha rumi a l l h ha, cuma kita dah attune dengan alif lam lam ha sama dengan a l l h sebenarnya a l l a h itu allah bukan allah tapi sebab kita dah pronounce allah maka kita gunalah allah dalam bahasa rumi a l l a h sebenarnya bukan kalimah alif lam lam ha Ha, tapi, sebab kita dah selama pakai, dah pakai awal kalimah itu, maka tidak bolehlah mereka ambil pakai. Mereka gunalah pakai nama Tuhan mereka. Kenapa nak pakai nama yang kita pakai? Tapi, adapun kita bukan pakai alif lam lam ha, ya. Ha, mereka bukan pakai alif lam lam ha, okey? Ha, jadi, lagi satu pula, kita pun kena faham. Adakah kita faham tentang Allah? Ha, jangan kita tengok kalimah uh, uh, tulisan A-L-L-H, oh, itu Allah. Bukan, itu tulisan rumi. Itu tulisan Rumi. Alif lam lam ha. Baru betul merujuk kepada ismul zat. Ismul azim. a'zam. Okey. Baik. Hmm. Ya. Tuan Zamri. Alhamdulillah. Teruskan. Ya. Puan Yati. Puan Nur Nordin. Istiqomah ya, setahun. MasyaAllah. Uh, minta maaf. Banyak satu. Puan Aliza Jamnat. Bulan 2019. Wah. MasyaAllah. Haa. Uh. Apa Puan Aina, tak ada masalah lambat atau cepat yang penting nak join. Teruskan, eh, teruskan. Hmm. Lihat kat luar macam ni masa PKP pita lepas ya ke muda, Alhamdulillah. Masya-Allah. Bulan ni saya saya ya Anisa, setahun bulan lima ni alhamdulillah. Ha. Hmm. Amin. Anak murid keluar masuk wad. <laughs> Masya-Allah. Moga-moga Allah beri kita kekuatan semua untuk taat. Tak PKP Asma Haliza. Ya, ha? InsyaAllah. Puan Syilah punya soalan tadi dah hilang. Suami dah tahu. MasyaAllah. Kirim salam kat suami. Cakap Ustaz pada salam. Ha, InsyaAllah. Ha? Hmm, amin. Ya Tuan Haji Fauzi. Baik-baik sebelum ni. Wah tak bagi nikah. Siapa boleh nikah lagi? Haaza min fa'alir rabi. Tabarak Wah, tu dia. Ha. Bagus Puan Asyah, Puan Siti Asyah. Ulang, ulang banyak tengok video-video yang. Mungkin kali pertama kita dengar, ada terlepas pandang. Kali kedua ada terlepas pandang. Ha? Selalu kita ulang, ulang, ulang. Ha? InsyaAllah. Baik. Hmm. Oh, dari mula dengan first baby awal tahun lepas dah jenuh ikut sekolah Ustaz. Islam di hati. Tanya. Alhamdulillah. Hmm. hmm. Baik. Hmm. Sejak ikut kuliah Ustaz, hati je tenang. Hazam rabbi. Alhamdulillah. Dua rasa setiap malam tu guru kuliah sekali, sekali Allah bagi tidur. Allah akbar. Ha. Hmm. Tak apalah, puara. Apapun rasa eh. Dapat. Alhamdulillah. Ya, Erin Azizan. Salam Ustaz. Dia ya, nak minta dah siap sikit untuk bakar jerisi kedua. Ni bakar madu dah suing sedang majlis merisik saya di rumah mama saya. Ha, itu dia. Apa nasihat? Jangan jadi ketagih. Jangan jadi penagih kasih sayang. Jangan jadi penagih kasih sayang. Jangan jadi ketagih kasih sayang manusia. Gunakan peluang ini untuk mendidik anda jadi isteri soleha. Gunakan peluangnya ada. Allah dah bagi peluang tu. Ha? Ha, biasa orang ha, Kena dengan keadaan begitu Anda Allah berikan cara macam ni ya. Ha, eh, siapkan diri dan Istiqomah ikut kelas pengajian ni Anda akan dapat jawapan di sini nanti insyaAllah eh. ha, Itu tak boleh Non muslim tatu kalimah Allah Itu salah, itu tak boleh, itu kerat kaki dia nanti kan. Tak boleh tu Allahumma salli ala Muhammad. Lama ha. yang masuk tak keluar keluar start anak murid sitir di Alhamdulillah bila haza robi alam Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya pun roh rohanawati dua bulan masya Allah tanya tanya Allah pilih Allah pilih. Eh? Ha. Ada palau juga. Ya puan Anifarina. Oh, amboi ini dengan cik abang lah. Alhamdulillah. Lihat keindahan nampak pencipta. Lihat ciptaan nampak pencipta. Lihat lautan nampak kekuasaan. Insya-Allah. Ah ha, tu je cara dia. Hmm. Rina Zahari baru je insya-Allah. Walaupun baru kita berada di dalam ni niat nak mendidik, nak belajar, insya-Allah Allah akan bagi keserasian. Allah akan bagi. Ha? Saya lalu tempat ustaz kadang-kadang tengok ulangan tak apa. Tengok ulangan pun tak apa. Khair. Hmm. Guna hujah bantah nak negir. Allah. Ha, guna, guna kan. Selagi boleh guna. Oh. Suami klaim. Belajar dari Ustaz Farid. Kalau ada problem, cerita hari pejabat. Suami klaim. Ya puasilah Silah Hussein. Suami klaim. Belajar dari Ustaz Farid. Kalau ada problem cerita hari pejabat. Tak faham. Apa maksud dia? Kan saya cakap. Siapa-siapa yang mengaji. Dia dia kena faham. Belajar mendengar penuntut Beruntut. Ada banyak macam kategori orang. Siapa yang betul-betul menuntut. Mesti dia takkan buat salah laku. Ah ha, itu kan kadang-kadang nama Ustaz Farid kan. Oh jadi anak murid Ustaz Farid. Tapi perangai. Ha, tu. Suami so, tu pun kena faham lah juga. Ha, maknanya kena cek lah juga. Adanya isteri-isteri lain okey je. Ha, kena check lah. Apa isu dia? Ha, suami claim belajar dari Ustaz Farid. Kalau ada problem, cerita hadir pejabat. Macam mana tu? Kan? Tak kena lah. Masa perangai masih sama lah tu. Ha, tu namanya belajar mendengar. Pe, bukan me. Menuntut jadi lain. Menuntut mesti dia akan berubah. Sikap-sikap buruk tu kena ubah. Ha? Suami pun janganlah kondem macam tu. Suami ni pun satu hal. Kadang-kadang dia tak boleh nak mendidik. Dia meherdik. Ha, apalah ustaz dia mengajar? Ha, kalau tak betul, didiklah isteri tu. Ha, kita nak bantu didik isteri jadi baik. Kalau ada salah laku tu, perbetulkanlah. Sama-sama bantu. Bagus apa orang nak mendidik isteri dia. Kalau tak mampu nak mendidik, jangan sibuk nak meherdik. Nama belajar dengan ustaz. Ha, nampak? Apa cerita macam tu? Kalau suami yang baik, janganlah cakap macam tu. Betul kan lah. Ha. Patut terima kasih ustaz. Kurang-kurang ustaz ada cakap. Ini isteri saya ni tak dengar ni. Ah, ha, Kurang-kurang. Kurang-kurang kena cakap macam tu. Kita mana ada mengajar suruh isteri buka aib suami. Ada ke? Tak ada kan? Mana ada? Masya Allah. Eh? Ha? Hmm. Puan Fazila Pelajar wanted Betul lah mula-mula tu kan Masya Allah. Baik Ibu tunggal Puan Ruby InsyaAllah Ibu tunggal Tidak mesti kena tinggal eh. Ibu tunggal Tetap Allah Yang maha tunggal Ada Okey Sarjan Hasan cakap Guru terbaik Ustaz Farid Ha Sarjan Hasan Sarjan Hasan Sajen yang tu ke? Bukit Kepung. Allah Akbar. Allah Akbar. Oh, Ustaz suruh ikut cara Ustaz dari masalah yang ada. Okey, dia okay, paham, paham. Saya salah paham. Soalan tu dah tergantung. Ha, yelah, ada dengar, ada masalah, pergi uh, cerita kat pejabat agama. Ah oh, cerita kat pejabat kita pun tak faham. Iyalah tu, janganlah cerita buka cerita, cerita kepada yang ahlinya. Kalau ada masalah pergi cerita kat pejabat agama lah. Cari orang yang berautoriti nak selesaikan masalah. Ha? Ataupun dalam pengajian macam ni, selesaikan masalah terus. Ha, ada juga yang bertanya dengan saya. Saya cuba yang sebaik InsyaAllah Allah dengan kemampuan yang Allah bagi. Ha, eh? Ada kadang-kadang kita kata ini kena rujuklah mahkamah. Rujuk mahkamah. Ada kata ini kena teruskan kita teruskan. Tengok Allah kena bagi kekuatan tu untuk uh, menjawab uh, dengan uh, ilham dan ilmu yang Allah bagi insya-Allah. Eh? Betullah tu. Kalau kita gaduh-gaduh kata ni nak nak rujuk siapa? Rujuk pejabatlah. Ha. Eh? Ah. Cara kita menyelesaikan masalah itu mesti ada tempatnya. Fulusat hmm? uh. dah zaman burung gagak. <laughs> Masya-Allah masya-Allah. Khayt. Baik, sedangkan mulakan Allah Ta'ala. Ha. Ha. Okay. Baik, jadi sedangkan mulakan Allah Ta'ala. Saya kira cukup setakat itu dulu. Pukul kita pada pagi yang penuh barakah ni. Moga-moga Allah rahmati kita semua. InsyaAllah. Alhamdulillah, kita temu pada malam ni. Kita ada kelas lagi. Pengajian online kita insyaAllah pada pukul 10. InsyaAllah. 9.45 pukul 10. Mulawak kita mulawak insyaAllah. Baik, mohon ampun, mohon maaf di atas segala kekurangan. Saya kata kata tu kurang bicara. Moga-moga Allah rahmati kita semua insya-Allah. Aku la haza hadza wa safullah azim walakum wa bila tawfiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul as. Subhanakallahumma wa bihamdik Ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. بسم الله الرحمن الرحيم والأنصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والله أعلم بالصواب تكبير الله أكبر